agak benda betul dia sensitif. Tak ada dia lawak je lah. Siap B. Cik nak ready nak SS kan? Thank you. Thank you, Mirun. Thank you. Thank you, Mirun. Love you so much. Love you so much. Sekejap. Siapa warna tu tak nampak Mirun tu? Tak nampak ah. Kalau tak nampak nak bagi saya lagi. Tak nampak ke? Licha di mana ni? Aduh. Ha? Licha di mana? Yang tak mau main dah. Tak Dah buka dah nak belajar, nak masuk belajar dah ke? Alah. Aduh. Sedap. Habis lah. Nanti Mirun apa semua nanti rindu lah kat Licha. Bye-bye semua. Sedih lah macam ni. Aduh, macam mana nak buat eh? Tak tahu lah. Tak tahu lah. Tak tahu lah macam mana nak buat lah. Tak lah, aduh. Lepas tu depan ni kami nak tengok Licha kat mana? Tengoklah Licha dalam mimpi. Tak boleh lah macam tu. Licha pun berat nak kumpul apa semua. Ya ke berat? Serius lah ni, Mirun ni sentiasa support Licha. Siapa lagi? Acu, siapa yang duk salah-salah Licha tu semua. Siapa yang support tu. Macam sedih lah ni Little B ha. Aduh, Licha. Lepas ni okey, lepas ni kami nak tengok Licha kat mana? Boleh tengok Licha kat IG Oh, Licha akan selalu live kat IG lah lepas ni. InsyaAllah tu pun sebab Licha lepas ni mungkin akan sedikit busy. Busy buat apa? Licha nak busy bukan buat apa pun. Busy lah Licha nak belajar banyak. Busy dengan boyfriend dah. Letih lah. Aduh. Tak. Apa benda? Tak tadi nak beritahu kat Licha. Benda apa? Kau memang betul-betul dah tak main lah ni. Betul. Tak tipu lah ni. Kalau kita semua nanti semua akan merindui Licha ya, geng. kalau ada masa peluang selive lah, insya-Allah. Tu pun tapi rasa macam tak ada. Sarah ni memang tak ada dah lah. Handphone dia takkan download dah. Dia akan lepas ni dia akan install, takkan download dah. Betul lah. Sedih lah. Bye semua. Kami lagi sedih Licha. Licha dia sedih tak nak anggap. Tak tahu macam mana nak describe. Tapi Licha terpaksa buat semua ni. Sebab nanti Licha tak boleh fokus. Nak study lagi. Betul lah tu. Nanti Licha tak boleh fokus. Yes. So Licha kena fokus. Yes. Betul tu. Licha baru masuk tu SEM 1 lah. Sem 2. SEM 2 dah. Dekan ni. Amin. SEM 1 dekan ni. Amin. Awak, dah ke Bigo? Apa dia? Bigo tak main dah ke Bigo? Licha tak main, kita pun tak main lah.
Lepas tu, Oh lah, nak buat macam mana? Kita main sebab Lica main. itulah Lica pula tak main dah. Lica dah beli ke tak main, Lica tak main lah. Apa dia? Lica dah beli pun tak main, Lica pun tak main lah. Pula dah. Ya ke? Mana boleh macam tu? Serius, Acu tak masuk lah Lica. Lica dah last. Tak ada nak cakap terima kasih semua kat dia. Alah, tak apa. Nanti Lica tulis je kat bio. Lica tulis kat bio. No more Bigo. Itu DP hitam. DP broken. Aduh. No more show lebat. Boleh tapi tolong pecah 3 star. Lica dah live. Lucu-lucu 3 star. Lica dah last live. Tolong Lica, geng. Tolonglah. Lica dah last dah tu. Tolonglah. Sian, Lica. Thank you tak kak. main lah. Yang support Lica. Yang support Lica semua. Thank you. Lica hargai sangat-sangat. Siapa lagi? Semua lah yang Lica Zah. Thank you. For me. Thank you so much. Yang tak pernah dislike Lica, thank you. Daripada awal Lica main video sampai sekarang. Oh sedih. Tak lupa lagu sikit. So nak bagi Sedih. tak ucapkan kat aku. Oh, Lica nak Anna ni? Hala nak end lah ni. Thank you semua yang support Lica daripada awal. Tak sedih lagi. Aduh. Lica ni kadang-kadang lawa juga. Weh tajuk yang apa yang selalu orang duk buat sedih tu tajuk apa? Boleh je lagu sedih. Tak ada. Ada. Hot music background tu. Alah, hak tu lah. Tengok kelang lagu Korea apa? Lagu sedih. Ya Allah, janganlah tulis lagu Korea. Lagu sedih lah ni tulis. Aduh, salah lah ni. Tulis lagu sedih. Tulis lagu background sedih. Macam tu. Sedih lah guys. Sana. Tak apalah Lica. Asalkan Lica bahagia sudahlah. Itulah. Kami pun kat sini boleh doakan Lica je. Taklah Lica pakai kat mata lah tapi ni dah dekat. Dia stok kat hidung saja je buat hiasan. Dekat. Lica pakai dekat. Lica benjau. Lica rabun jauh. Thank you semua. Okay, cepat. Cakap lah. Thank you semua support Lica. Wih sedih weh lagu ni. Sumpah aku sedih. Yang support Lica daripada awal seminggu sampai sekarang. Thank you semua. Kalau Lica ada masa nanti, InsyaAllah Lica live lagi. Okay, InsyaAllah. Sebab Lica tadi mungkin kan busy sikit. Lica hargai sangat-sangat apa yang ada ni. So sedih lah. Daripada awal Lica main video sekarang. Daripada Lica tak tahu apa-apa. Sampailah Lica tahu. Lica tak ada lah tahu sangat kan. Tapi tahu lah juga daripada dulu. Bodoh.
semua. Ui.